Selamat malam semua kepada kawan-kawan kita yang bersama-sama dengan kita pada sesi malam ni tu berkenaan dengan FGLD. Okey, tapi sebelum saya nak mulakan, saya nak cuba buat sound chat dulu. Ha, kan? Mengandangkan takut nanti kita dah mula, takut nanti tak boleh dengar, dia tak dengar kita punya suara, tak tak nampak nampak kita punya video, ha, problem juga. Okey, saya nak buat sound chat sikit. Whether you boleh dengar ke tak, cuba komen. Siapa yang boleh dengar, cuba komen sikit. Type di ruangan chat. Kalau boleh dengar, tulis je yes, dengar. Okey terbaik alhamdulillah kita ada feedback daripada kawan-kawan kita terima kasih kepada Nozarina yang kata dengar terima kasih kepada Aiman Azhar Okay, terbaik semua. So, okay, terima kasih lagi sekali saya ucapkan kepada semua yang bersama-sama sambung dengan kita pada malam ni. Sesi malam ni agak panas juga. Sebab uh, kita boleh dengar daripada dua daripada dua speaker yang terkemuka yang kita bawakan pada sesi malam ni. Iaitu kita ada Stephen Lim daripada Bursa Malaysia Derivatives dan juga Dr. Arif Zainuddin, seorang organizer daripada Philip Capital. Tapi sebelum tu saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak juga kepada Bursa Malaysia Derivatives berikan tepukan kepada Pusat Malaysia Derivative kerana kata sudi kata mengorganiskan atau mengadakan sesi webinar ni. Ha, saya, saya nampak dia punya schedule tu kan. Dan nak ujung tahun ni almost every week akan ada satu sesi kan. Dalam bahasa macam-macam bahasa dan dalam kata dalam macam-macam topik. Ha, so kita kena rebut peluang yang ada supaya kita boleh mantapkan lagi ilmu kita. Okey, terbaik semua. Alhamdulillah. Terima kasih kerana bagi feedback. Aiza, Muhammad Sawani, Hafiza, okay, kita baik semua kena bagi feedback. Okey. So seterusnya kita akan go through dulu kita punya gram rules kan atau kita punya apa kata tata susila sebelum kita mulakan. Ha, so kalau siapa yang ada problem tadi, kalau ada tak dengar ke apa ke, pihak admin kita pun dah bagi step by step dia dekat orang chat, so boleh refer kat situ. So just make sure you follow dia punya step iaitu kalau tak dapat dengar, klik pada more option. Kan, klik pada more option dan make sure you are using computer internet for audio. Ah ha, kalau orang kata kalau problem juga mungkin you punya internet connection ke wifi, wifi ke 4G ke 5G ke ada problem. ah ha, so kena make sure lah. Okay. Dan seterusnya saya nak minta izin you all kalau boleh tolong-tolong-tolong padam you punya video atau offkan sekejap. Ha, sebab bukan kita tak nak tengok you punya muka atau ni yang apa yang handsome yang cantik yang sama-sama kita pada malam ni sebab takut nanti mengganggu kita punya participant yang lain dan juga kata makan bandwidth. Ah ha, kan maklumlah kata kalau semua buka serentak nanti dia punya bandwidth pun ada ada isu kat situ. Ha so kita tak nak mengganggu kawan-kawan kita yang lain. Okey. So siapa yang dah turn on video by apa kata by accident ke apa ke so saya bagi you all 3 saat untuk offkan you punya video. Boleh? So satu, dua, tiga. Okay, terima kasih semua di atas kerja sama you all. You all semua memang awesome lah. Okay. Dan juga ah, ha, saya difahamkan memang kata daripada saya punya feedback daripada kawan-kawan yang saya bagi tahu kita ada sesi pada malam ni. Memang macam-macam soalan yang akan ada. Okay. Dan tak ada masalah you nak tanya soalan. Tapi make sure you follow step yang betul lah. Sebab takut nanti kita terlepas pandang. Okay. So macam mana nak tanya soalan yang betul. So you click dekat Q&A tuan-tuan dan puan-puan. Bukan kat chat eh dia ada satu chat, satu Q&A. Ha, so make sure you click dekat Q&A tersebut, step number one. Dan step number two, make sure you select all co-host. Sebab kalau you select host saja, atau presenter saja, atau host presenter saja, takut nanti kita terlepas pandang. Ha, takut nanti you marah lah pula kan kalau kita tak tak tak, tak layan you punya, you punya soalan kan. Ha, so apa-apa pun nanti kita akan kemukakan soalan kepada kita punya ahli panel. Dan insyaAllah by end of the session nanti, kita akan ada sesi khas untuk Q&A. Okay, semua boleh eh. Ah ha, dan juga nak bagi tahu kita ada kita panggil derivatives trading challenge. Siapa pernah dengar? The De DVTC. Ah ha, yang bakal berlangsung pada 7 November tak silap saya dan dia akan berlangsung untuk sebulan. So apa DVTC ni? Ah ha, so DVTC ni memang the annual punya event yang dianjurkan oleh Bursa Malaysia Derivatives. So yang bestnya DVTC ni kan. Yang paling bestnya dia ada hadiah RM40,000 tuan-tuan dan puan yang menanti anda. Ha, so orang kata sambil kita belajar sambil kita kata attend webinar sambil kita asah kita punya trading punya skill bakat apa semua tu sambil kita masuk trading challenge virtual trading challenge dan kita dapat menang RM7000 juga tuan-tuan bai -tuan, bayangkan kan <laughs> kan you start, sekadar kata asalnya bakat you apa semua cuba cuba apply kan apa yang you dah belajar sepanjang kitanya sesi webinar apa semua tu dengan pelbagai speaker yang kita ada di samping tu you boleh menang duit lah pula ha jangan tak tahu kan boleh menang sehingga RM40000 dan kata grand prize dia kata orang kata pemenang tempat pertama dia you boleh menang sehingga RM7000 bayangkan RM7000 tu dah boleh kata half majin ni tuan-tuan dan puan-puan. Ha so apa semua tu nanti kita akan explain pada you. All. Okay so sesi kita bukan saja berakhir pada malam ni kita ada macam-macam lagi sesi yang kata moving forward. So kita ada next session kita pada 29 September. So siapa yang berminat apa semua tu dekat QR code you boleh scan dekat QR code tersebut dan you daftar siap-siap. Kan -siap. ha. kalau you daftar siap-siap nanti you akan dapat notification you akan dapat, apa boleh add to calendar so you you akan apa akan sentiasa remind yourself lah yang kita ada sesi next session kita dalam bahasa Melayu dan also on the 6 of October kita ada juga dalam sesi bahasa Melayu ah ha, ni FCPO dan FEPO eh ah ha, kata kata dalam dalam futures ni kita ada FCPO dan juga kata apa FEPO ha, so nak tahu FEPO kena lah attend kita punya webinar okay? dan siapa yang berminat juga kita ada on the 13 of October kita ada winning the game in futures okay, kita webinar ni akan akan berlangsung dalam uh, okay, pada 13 Oktober dalam bahasa English dan next session kita English session juga pada 20 Oktober How to use Heiken Ashi -E Candles. Ha, kata memang kata memang menarik semua topik ni. Dan kita nak tekankan lagi sekali. Ini bukan sesi yang biasa-biasa kita buat yang biasa kita adakan bersama dengan Bursa Malaysia Derivatives tapi ini adalah kita khusus untuk bagi tahu you kan yang kita ada Derivatives Trading Challenge atau DVTC ni dan apa kata, speaker tersebut akan ajar you all macam mana nak menang <laughs> so di samping you attend di samping you belajar ilmu baru dan mungkin ada tips-tips juga macam mana nak menang 40,000 ringgit tu tuan-tuan puan-puan ha so kalau you nak menang make sure lah you daftar sekarang ha, dan pihak EMI pun dah kata dah bagi link tersebut So you just click link tersebut dan daftar siap-siap. Kan -siap. ha, kalau boleh daftar semualah kan ha, supaya nanti kata lagi banyak ilmu yang you mendalami, lagi banyak kata, lagi tinggi peluang you nak menang duit tersebut. Okey. Dan juga ah ha, ni mungkin surprise juga pada you all semua. Kan ha, sebelum ni mungkin kita tak announce tapi siapa yang bertuah kita siapa yang tunggu sampai hujung rancangan kita nanti mungkin dalam pukul 9.50 ke pukul 9.55 ke kita ada cabutan bertuah juga. Ha, so cabutan bertuah ni nak tahu step by step dia Kenalah tunggu sampai hujung rancangan boleh? Ah ha, dan kita akan bagi nanti kan pihak Bursa Malaysia Diabetes berbesar hati untuk sponsor you all Touch and Go e-wallet tuan-tuan dan -tuan puan bernilai RM300 kan ha, kalau tak silap dia nilai dia RM30 tapi ada 10 pemenang Ah, ha, so kalau nak tahu cara nak menang atau cara nak nak masuk kita punya cabutan bertuah ni kenalah tunggu sampai hujung rancangan okey Ah dan tanpa membuang masa mungkin saya akan perkenalkan kita punya speaker pertama pada malam ni beliau merupakan apa kata kata daripada pihak Bursa Malaysia Derivatives dan beliau beliau macam macam lah pengalaman sebelum beliau join Bursa Malaysia Derivatives ni beliau kerja dengan bank beliau kerja dengan broker beliau kerja dengan apa semua tu ah ha, so orang kata memang beliau memang kata memang power juga dalam bidang ni ah ha, so orang kata bukan kaleng-kaleng lah bukan calon-calon orang iaitu kita ada Stephanie Lim okey ada tak Stephanie Lim kat situ apa khabar Stephanie Hai. Hi Stephanie. Ah, okay. Ah, so kita dah, dah, berkenalan dengan Stephanie. So orang kata memang beliau daripada Bursa Malaysia Derivatives dan kata beliau daripada pihak Bursa Malaysia. So mungkin saya boleh pass the floor to you Stephanie. Are you okay? Please proceed Stephanie. Dipersilakan. Hai semua. Terima kasih kerana meluangkan masa ada untuk hadir di sesi webinar hari ini. Saya akan bermula dengan pengenalan kepada kontrak niaga hadapan emas yang telah dipertingkatkan. Okay. Pertama sekali, apakah kontrak FGLD yang telah dipertingkatkan ini? Ia merupakan kontrak kuantum pertama oleh BMD di mana ia merupakan satu kontrak niaga hadapan emas yang dinominasi dalam USD dan diselesaikan dalam ringgit Malaysia dengan pengganda dengan pengganda tetap sebanyak 40. Okey, mari kita lihat uh, gambaran ringkas latar belakang mengenai kontrak FGLD ini. Sebagai kontrak hadapan logam berharga yang pertama di Malaysia, FGLD mula didagangkan di Bursa Malaysia pada 7 Oktober 2013. Kontrak ini telah digantung pada 24 Mac 2021 untuk menjalani pengubahan spesifikasi kontrak. Kontrak FGLD yang telah diubah suai ini akan dilancarkan semula pada hari Isnin, 19 September 2022. Tujuan pengubah ini adalah untuk Uh, mengambil peluang untuk meningkatkan daya tarikan FGLD untuk uh, pelabur uh, dan memperkenalkan pengganda tetap untuk penyelesaian akhir dan pada masa yang sama kita ingin memperkenalkan sesi tanggangan T plus 1 untuk FGLD So mari kita lihat perubahan utama yang telah dibuat untuk kontrak FGLD ini Untuk pertama Okey, kontrak yang dipertingkatkan ini akan mempunyai pengganda kontrak sebanyak 40 untuk setiap unit kontrak. So, yang kedua, saiz kontrak dia akan ditukar daripada 100 gram kepada satu kontrak unit bersamaan dengan harga rujukan setiap ounce troy. You darab pengganda kontrak uh, 40 lah. So, harga yang, harga yang akan dirujuk dalam USD setiap troy ounce dan bukannya uh, ringgit Malaysia setiap gram supaya ia selaras dengan Convention global di mana emas didagangkan dalam USD. Pagi waktu dagangan pula, sesi pagi masih bermula dari 9 pagi hingga 12.30 tengah hari. Sesi petang akan dipendekkan dari 2.30 petang hingga 5.30 petang. Uh, sekarang dia akan terdapat satu tambahan sesi dagangan malam sesi t yang akan dibuka dari 9 pagi hingga 11.30 malam dari Isnin hingga hari Kamis saja untuk uh, T111 session ini. Ini sebab uh, emas ditagangkan secara aktif semasa sesi dagangan US dan London. Oleh itu kami rasa waktu dagangan malam ini akan membolehkan peniaga mengakses pasaran aktif pada waktu tersebut. So Turun harga naik minimum untuk FGRD kini ialah 10 sen USD bagi setiap kontrak unit. Jadi dengan setiap pergerakan tick pada USD 10 sen ini, pengganda tetap 40 bermakna nilai setiap pergerakan tick adalah bersamaan dengan RM4 Malaysia. Hak tegangan spekulatif dikurangkan dari RM25,000 kepada RM20,000 kontrak. Untuk had harga harian a uh, ialah 4 atan uh, persen 10%, 10% tambah lagi 10% untuk memasukkan had harga dagangan untuk tplus One session ini. Dan perubahan terakhir ialah nilai penyelesaian akhir dia akan mesti berdasarkan harga emas LBMA EM pada hari dagangan akhir. Dia akan dibundarkan atas Uh, kepada nilai 0.1 terdekat yang akan menjadi harga harga rujukan untuk tujuan pengiraan nilai penyelesaian akhir. Uh, walaupun kita masih bergantung pada harga yang diterbitkan oleh LBMA, pengganda ini menghapuskan keperluan untuk pelarasan kadar pertukaran asing. Okey. Berikutan adalah Uh, ringkasan spesifikasi kontrak FGLD. Selain perubahan utama yang saya nyatakan tadi, uh, kadar penyelesaian, kontrak bulan dan hari dagangan akhir akan kekal sama seperti dulu. Anda boleh rujuk laman web uh, Bursa Malaysia atau rujuk kepada broker niaga hadapan anda untuk spesifikasi kontrak penuh. Okey, mari sekarang kita tengok macam mana kita nak kira uh, untung dan rugi untuk dagangan ada. Okey, katakan senario ini apabila harga emas dijangka meningkat, katakan anda membeli satu lot FGLD pada harga 1740.1 dan kemudiannya anda menjual dan menutup position anda pada harga 1750.5 bagaimana anda nak mengira keuntungan anda, anda mengambil harga jualan, tolak harga belian dan didarab dengan 40 yang merupakan kontrak uh, kontrak ini. So anda ambil 1750.5 tolak 1740.1 dan darab 40 yang akan um, memberi anda keuntungan sebanyak 416 ringgit. Okay. Kaedah pengiraan yang sama boleh digunakan pada dagangan menurun. Apabila harga emas dijangka turun, anda katakan anda jual satu lot pada 1760.5 dan lepas tu anda tutup posisi anda pada 1750.0. Untuk pengiraan keuntungan, anda ambil harga jualan sebanyak 1760.5 tolak harga belian anda 1750 dan darab 40 yang akan memberikan anda keuntungan sebanyak RM420. So, keseluruhannya, um, keseluruhan untung dan rugi tidak dipengaruhi oleh kadar pertukaran USD dan MYR. Sepanjang transaksi dana keseluruhan dari dagangan kepada penjelasan, pelanggan domestik tidak perlu menukar MYR kepada USD sama sekali. So sekarang kita tengok uh, penyelesaian. Bagaimana kita nak kira harga penyelesaian akhir dan nilai penyelesaian akhir. Sebelum ini, kita akan mendapatkan harga LBME GU AM Fix. Lepas tu kita perlu menukarkan mata wang dan menukarkan unit ukuran dari gram kepada ounce, ounce untuk mendapatkan uh, nilai ini. Kini kita hanya memerlukan harga LBME GU AM Fix dan pengganda kontrak 40. So sebagai contoh di sini, uh, harga tetap AM emas London berada pada 1711.95. Untuk harga penyelesaian akhir, anda perlu memundarkannya kepada 0.1 terdekat iaitu USD 1712. Dan untuk nilai pengira uh, penyelesaian akhir, ambil harga penyelesaian akhir 1712 anda darab gandaan 40 yang akan bagi anda nilai bersamaan dengan 68480 okey dari sini katakan anda nak kira untung katakan anda ada position dekat 1696.9 kat sini kan so anda ambil 1712 tolak 1696.9 darab 40 yang akan bagi ada keuntungan uh, sebanyak RM604. Okey. Okey. Uh, pelabur berpotensi FGLD. Antara pelabur berpotensi untuk FGLD kontrak adalah syarikat jongkong emas, pelabur komoditi dan pelabur retail. Uh, kontrak FGLD yang telah dipertingkatkan akan membolehkan pelabur Malaysia berdagang tanpa perlu bimbang tentang naik turun dalam kadar mata wang asing kerana pelarasan kadar pertukaran asing yang perlu dilakukan uh, I mean, kerana tiada pelarasan kadar pertukaran asing yang perlu dilakukan dengan adanya pengganda ini untuk kontrak FGLD ini. So untuk initial margin bermula dari 19 September Kadar inisial maju untuk kontrak FGLD adalah RM1,700. Spread untuk bulan spot adalah RM200 sepasang dan spread untuk bulan belakang adalah RM150 sepasang. Itu saja untuk sesi perkenalan kontrak emas dari saya. Terima kasih banyak lagi sekali kepada Miss Stephanie di atas pencarian tu. So sekarang kita ber, beralih arah pula kepada kita punya speaker yang kedua iaitu Dr. Arif. Apa khabar Dr. Arif? Assalamualaikum. 走了，二蒙豆 Ah ha, so Dr. Arif ni saya selalu dengar masa dia daripada kawan-kawan saya yang apa yang dalam bidang futures dan ni ni first time lah saya bergandingan dan first time juga saya ngata ber, bersiaran secara langsung dengan beliau. Ha so beliau kalau ikutkan kan ha, baru lagi kan dok dalam dalam arena dalam futures ni. Ha so memang beliau juga Kita memang seorang doktor perubatan. Ha so jangan main main eh. So memang dia pada memang ada medical background apa semua. So recently beliau jadi regular dan dan beliau diangkat sebagai speaker. So memang kita memang seorang yang berpengalaman dan insya-Allah kita akan berkongsi lebih mendalam lagi. Ha, so kalau tadi kita ada Stephanie daripada Malaysia Derivatives, sekarang kita dengar pula daripada Dr. Arif. Orang kata daripada yang yang kita memang in the industry yang memang kata memang kalau ikut kan memang rajin trade dan juga rajin mengajar anak-anak murid dia, kata klien-klien beliau. So tanpa buang masa saya perkenalkan Dr. Arif. Dipersilakan. Baik, okey. So, uh, saya rasa uh, terima kasih kepada uh, host yang pada, malam ini. Terima kasih kepada Tuan Ezra Ezami uh, untuk host webinar kita pada malam ini. Terima kasih kepada Stephanie untuk menerangkan tentang kontrak spesifikasi kontrak niaga hadapan emas ni okey so sebenarnya bila kita dengar uh, penerangan daripada Stephanie daripada uh, representatif Table dari Bursa Malaysia derivative kita Stephanie kadang-kadang um, mungkin kita akan dengar macam agak technical uh, ada kontrak multiplier pengganda lah yesterday settlement price dan sekian-sekian harga penyelesaian akhir tapi uh, apa yang uh, yang kita uh, semua audience yang ada kat dalam ni apa yang kita boleh dapat ialah sebenarnya um, kita kena faham dulu apa benda sebenarnya kontrak niaga hadapan emas. Okey sebab biasanya kita dengar macam FCPO. F tu apa? Okey jadi bila kita bercakap tentang FTLD GLD tu kita tahu lah apa benda kan? Gold kan? F tu apa? Okey. Jadi kita akan tengok slowly daripada sikit-sikit tapi of course yang bahagian tentang derivative dan apa benda tu kita akan uh, try to go uh, cepat sikit lah supaya kita boleh masuk kepada main topik pada malam ini. Okay? Alright. So, okay. So, apa benda sebenarnya yang futures uh, futures atau uh, F goal ataupun kontrak niaga hadapan? Dan kenapa uh, kita, kenapa investors ataupun seperti retailers macam kita ni, okay, retailers macam kita uh, kena trade? ataupun mungkin ada apa tu uh, timbul keperluan untuk trade FGLD ni sendiri. Okey, jadi kalau kita tahu sebenarnya derivatif ni, derivatif ni dihasilkan daripada dulu lagi, okey, ber-bertahun-tahun, puluh-puluh tahun daripada dulu. Okey, apa guna dia uh, derivative derivatif ni adalah untuk melindungi risiko. Okey, sebagai kalau dalam bahasa Inggeris ni kita pakai sebagai hedging. Okey, sebagai hedge dan FGLD ni dia jatuh di pada mana? Dia jatuh di bawah derivative commodity. Okay, kita ada derivative equity dan kewangan. Very briefly kita akan go through dekat sini lah. Okay, jadi of course kita ada FCPO, kita ada FEPO okay, yang uh, yang baru dilancarkan pada uh, tahun lepas. Okay, ada juga yang itu yang baru nak lancar yang, yang kita akan tengok sekarang ni ialah FGLD. Okay, saya rasa of course lah memang tak ramai yang akan dengar yang, yang pernah dengar pasal FGLD ni sendiri saya rasa uh, Tuan Aizah macam mana pernah dengar ke pasal FGLD ni tak pernah entah ah. FCPO je yeah. <laughs> okay so disebabkan, disebabkan kita biasa dengar pasal FCPO futures FCPO futures FEPO especially ni antara dua yang syariah yeah? jadi bila kita dengar pasal FGLD ni apa benda okay so Benda yang paling paling penting sekali sebab benda ni yang saya kena terangkan especially kepada retailer macam kita apa keperluan kita nak trade FGLD. Okey? Futures ni macam saya cerita dia adalah untuk melindungi risiko. Bila harga naik ataupun bila harga turun, kita kena tahu apa asset underlying asset dia, asset pendasar dia. Okey? Jadi kalau macam contohnya sekarang ni FGLD asset pendasar dia ialah emas. Kalau FCPO asset pendasar dia ialah CPO, okay, sawit. Kalau kita tengok dalam, uh, saya akan cuba banyak persamaankan dengan FCPO sebab saya rasa FCPO, bila bercakap tentang FCPO, ramai orang boleh relate lah, especially traders ke FCPO. Eh. Jadi saya akan cuba buat persamaan untuk membantu kefahaman FGLD ni. Jadi contohnya bila orang nak trade uh, FCPO, okay, kita melihat kepada market players, you know, uh, macam syarikat bila kita tengok Uh, masuk COVID. Okay, bila masuknya COVID, lepas tu kita akan expect akan ada banyak labor shortage, tak cukup orang nak bekerja dekat estate. Apa berlaku dengan harga sawit? Sawit akan naik. Apa? Siapa yang akan rugi daripada sawit akan naik? Of course lah, orang syarikat-syarikat uh, yang memerlukan sawit. Okay, jadi uh, apa... Uh, strategi untuk dia melindung daripada risiko kalau harga sawit ni naik. Okey, jadi apa dia buat ialah dia long dekat futures Okey, long dekat FCPO faham tak alright Some, similarly juga kalau korang ada yang trade dekat FCPO uh, pada bulan Jun uh, Jun yang dia turun daripada enam ribu sekarang dah sampai tiga ribu tiga ribu siapa yang akan uh, terasa penurunan harga yang banyak adalah of course syarikat-syarikat uh, uh, yang memproses minyak-minyak sawit Okey, jadi macam mana dia nak melindung risiko apa strategi dia orang untuk mengurangkan losses. Okey, kerugian yang berlaku kalau sawit tu turun. Apa dia buat ialah dia short pada FCPO. Dia sell. Okey, supaya bila sebab bila kita short pada FCPO harga turun, dia dapat untung. Okey. Tengok dekat gold bila kita melihat kepada gold sekarang ni kita kalau tadi kita bercakap pasal FCPO sawit tu uh, dia lebih kepada syarikat-syarikat besar sekian-sekian okey bila kita bercakap tentang gold emas ni uh, available kepada semua orang okey uh, kepada kita kepada keluarga kita kepada orang sebelah kita semuanya boleh membeli emas in fact kalau kita tengok dekat Facebook ke apa Uh, ada yang apa tu melabur dalam emas sama ada emas fizikal okey mungkin okay. ada yang emas yang dan banyak lagi lah okey siapa yang ada membeli emas ada ke tidak dekat uh, berapa orang yang ada dekat sini ah uh, okey siapa yang ada dekat sini siapa yang membeli emas Siapa ah, yang so tolong jawabkan lah. dok? Kalau ikutkan kalau ni apa orang kata wanita-wanita lah kan? Wanita, yes. barang apa <laughs> yang yang beli barang kemas apa tu ah dia orang memang kata kalau ada ada duit lebih aja yang beli emas lah senang cerita. ha, ah, kan? betul betul. Okey. Jadi bila kita jadi macam tu kan. Okey sekarang ni uh, kita sebab emas ni adalah dia available kepada semua orang. especially mm. macam kalau kita tanya-tanya kepada uh, apa tu Uh, wanita mesti dia akan membeli barang kemas lah apa semua kan Jadi bila dia dengar, bila dia dengar Eh, emas tengah murah, apa nak buat? Apa nak buat? Umfirm lah beli, okay uh, Emas tengah tinggi, oh emas tengah turun ni, emas tengah turun Apa nak buat? Dia tak nak beli, dia tunggu dulu, okay Maybe nak tunggu pada harga diskaun Sama juga uh, dia punya situasi uh, macam sawit tadi Okay, sekarang ni contohnya uh, Sekarang ni, ehm um, kita tahu emas yang kalau contohnya kita beli satu jongkong emas maybe satu kg kan atau maybe kita beli satu gram emas okey kita beli satu gram emas masa tu pada bulan March tahun ni okey dan dis, kalau korang tengok pada chart the uh, start pada bulan March sampai sekarang harga naik ke turun ah ha, emas naik ke turun ada kat sini emas naik ke turun daripada kita ambil pada bulan 3 sampai sekarang Kena buka chat tu. <laughs> <laughs> siapa yang kaji buka chat? Ha, atau siapa yang monitor hari-hari boleh boleh komen. Ha, ada yang kata cuba kan yang naik mana satu ni. <laughs> okay, kita ambil yang um, pada short term dulu eh. Short term. Jom, kalau kita tengok yang long term tu memang kita nampak uh, emas naik lah. Okay. Emas naik daripada. Kalau kita tengok daripada 2020 lah. Lepas tu dia ada form a very... Uh, pattern yang familiar tapi, tapi nanti kita akan tengok uh, apa tu kita akan tengok later on dalam presentation uh, saya okey kalau okey, Tuan Aiman ya, dia cakap emas turun sejak daripada March 2022 tahun ni. Okey, kalau orang yang membeli emas pada March 2022 Emas turun, tengok harga emas tu. Kita mungkin tengok dekat harga emas dot ke apa kan. Tengok, oi harga turun daripada duit 300 turun 200 setengah. 200 setengah turun 220. 220 turun 200. Oi, perlu ke tidak perlu? Ah, okey risau dia tengok eh ni emas ni nak turun ni. Lepas tu tengok tengok pula ada terbaca-baca oh emas ni dong cakap dia akan turun lagi. Takkan sampai balik 2000 lah dia tengok. Dia tengok akan turun lagi. Apa yang akan apa yang akan apa yang apa yang korang akan rasa bila nampak benda macam tu? Korang dah beli satu benda untuk melabur, nak invest, tapi bila tengok chart makin turun turun turun. Kita risau. Okey. Jadi, similarly apa yang berlaku dekat CPO, apa yang korang boleh buat untuk, kur untuk kurangkan kerugian yang berlaku? Itulah dipanggil sebagai hedging kita Tuan M. Alhamdulillah, tu dia. Faham pun. Sudah faham konsep dia. Tuan M, dia cakap apa? Short. Ha, okay, jadi itulah sebenarnya uh, apa tu uh, bila kita bercakap tentang futures gold, okay, FGLD, futures gold, kontrak niaga hadapan emas. Okey jadi itulah cara untuk uh, kita melindungi risiko. Kita contohnya saya sebagai uh, pelabur emas pada bulan Mac tengok price makin junam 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 lepas tu risau deng tengok apa tu dengar-dengar uh, baca pasal fundamental analysis dan sekian-sekian a dong cakap harga akan turun apa kita boleh buat untuk kurangkan losses short pada FGLD. Okey simple ke terlalu technical Okey, jadi itu sedikit sebanyak yang saya nak ceritakan apa keperluan FGLD ni kepada kita. Okey, sebab kadang-kadang bila cakap oh ada satu kontrak baru diperkenalkan di FBMD, tapi kita tak tahu apa nak buat, apa function dia sebenarnya. Apa fungsi FGLD ni sebenarnya? Okey. Alright. So seterusnya ialah uh, berdagang emas tanpa emas. Okay of course lah sebab FGLD ni jadi kontrak niaga hadapan emas ni dia macam saya cerita okay digunakan untuk pelabur emas untuk kawal risiko naik dan turun harga emas semasa. Okay jadi penyelesaian kontrak FGLD ni dia adalah penyelesaian tunai. Cash settlement. Okay dan dia tak ada penyerahan emas fizikal pada hujung kontrak maknanya macam contohnya korang dah melabur dalam emas fizikal eh maybe, uh, maybe beli barang kemas ke apa sekian-sekian kan uh, lepas tu short dekat FGLD sebab nampak uh, chart makin turun Okay. tapi di penghujung kontrak korang tak akan dapat apa-apa emas fizikal eh kat hujung tu maknanya mana korang akan cuma akan dapat dia punya set uh, duit sajalah cash settlement Okay di penghujung kontrak korang akan dapat apa apa tu the difference daripada harga dan sekian-sekian uh, duit daripada difference harga yang tersebut. Okay? Alright, so far clear? Okay, ni yang saya nak ceritakan tadi lah. Okay, jadi masa kita tengok pada bulan March dia naik kejap. Okay, maybe saya... Okay, betul-betul. Ni masa March dia naik sekejap. Okay, ni, ni chart gold futures yang chart reference yang saya akan guna pada malam ini adalah chart ya daripada Chicago Mercantile Exchange iaitu gold futures okey very antara futures yang banyak didagangkan di seluruh dunia selain daripada crude oil dan sekian-sekian okey so kalau kita tengok dekat sini contohnya orang yang membeli dekat sini uh, maybe dia terdengar oh emas nak naik emas nak naik bila nampak kan lepas tu apa yang berlaku pada investors akan mungkin ada rasa FOMO okey bila dah berlaku rasa FOMO dengan orang semua orang membeli emas, lepas tu tiba-tiba beli masa emas dah sampai 2000, dia turun sampai 1006. Lepas tu, betul tu pening lah. Ui, ni apa ni cakap emas nak naik, sekarang dah turun. Okay. Jadi itulah macam saya cerita tadi. Okay. Uh, macam mana nak melindung risiko. Orang yang membeli, orang, orang yang ada akses kepada FGLD, apa dia buat untuk, apa yang dia boleh uh, buat untuk mengelak, uh, mengurangkan kerugian, dia short dekat sini. Okay? Alright. So, okay, yang, yang kita tengok daripada ni lah, daripada March itu, okay, daripada March, lepas tu dia turun all the way sampai ke bawah. Alright, tapi pada bahagian lebih kepada teknikal tu nanti kita akan tengok uh, di penghujung nantilah. Okay, alright, so biasanya saya rasa uh, yang lebih uh, related kepada semua orang ni, eh, kepada public especially uh, masyarakat, Malaysia lah sebab kenapa dia beli emas biasanya dia akan tengok dekat pada harga emas per gram. Okay, Contohnya maybe ada yang refer dekat harga emas my apa dot my ke maybe ada melihat pada public gold ke dan sekian-sekian kan nanti dia akan ada bagi tahu berapa harga emas pada hari ini dan hari dan sekian-sekian lah okey dan kita akan nampak harga emas dia adalah dalam ringgit okey dan contohnya daripada sini kita tengok 248 ringgit 77 sen okey FGLD korang kena ingat dia bukan macam kontrak lama dia ya, uh, apa dia punya apa tu uh, dia punya currency dia ialah USD per troy ounce okey jadi uh, kita kena faham macam mana nak dapatkan harga 248 ni kepada yang USD sebab kita kena faham yang kontrak FGL ni bukan didagangkan dalam ringgit kalau ringgit kita akan nampaklah 248 lah, 250 220 dan sekian dan bergerak dalam chart tapi yang bergerak dalam chart nanti, FGLD kontrak baru kita dia bergerak dalam USD per troy ounce. Okey, jadi satu troy ounce bersamaan dengan berapa ringgit eh berapa gram? Satu troy ounce bersamaan dengan berapa uh, apa tu berapa gram? Okey. Tadi yang nak buka Google apa kan? Okay. <laughs> okay, tapi saya bagi very quick answer lah. Okay, uh, satu troy ounce tu bersamaan dengan, okay, betul. Puan, Puan Fatin, Cik, Cik, Fatin Fasha, eh, dia cakap 30 gram. okey, almost macam tu lah eh. 30 ataupun 31 gram, okey, Jadi kita ambil yang paling mudah lah 30 gram. Jadi, macam mana nak dapatkan, sebab kalau kita tengok dekat harga emas yang dekat sini lah, 200, kita ambil, kita bundarkan pada 250. okey, kalau kita tengok cat, cat contohnya, sekejap, eh. Ha, kita buka satu cat kita tengok yang gold futures eh kalau kita tengok gold futures dekat sini boleh nampak eh skrin saya ah uh, dia tulis apa dekat sini 169, 1694 saya rasa mostly yang biasa yang melihat sifu-sifu uh, yang ada dekat apa tu gold, uh, yang emas ni pun mungkin dia akan menceritakan daripada uh, perspektif daripada USD juga sebenarnya eh okay. so um macam mana dapatkan ialah 248 ni darab dengan 30 darab dengan 30 lepas tu Uh, bahagi dengan USD. Okey. Contohnya dekat sini kita akan cuba, okey, siapa yang ada apa kalkulator ke maybe apa tu uh, phone ke uh, kita akan cuba dapatkan harga yang macam ni. Okey. Supaya korang boleh relate sebab benda saya, sebab saya tahu ramai pelabur-pelabur emas yang membeli emas semua ni dia biasanya akan tengok dekat harga ringgit, okey. So 248 darab dengan 30 lepas tu bahagi dengan harga USD kepada ringgit. Sekarang 1 USD bersamaan dengan berapa ringgit? Ui, makin sedih eh tengok uh, ringgit. 4.5. Ah, <laughs> 4.5. Astagfirullah. Saya rasa dah naik kan? Kau oh, dah 4.52 kalau saya tak silap. Oh. Makin sedih lah. Makin... Astaga, astaga, sedih kita tengok apa yang berlaku dengan ringgit kita eh. Uh, jadi okey uh, apa macam ni saya ajar, jadi 248 darab dengan 30 Okey, untuk dapatkan dalam Troy ounce lepas tu kita bagi dengan 4.5 eh lebih kurang 4.5 dan kita akan dapat harga yang lebih kurang 16917 something. Betul tak? Ada yang dapat? Pengiraan. Okey, alhamdulillah. Okey. Jadi faham eh? Ha, biasa orang <laughs> dekat Malaysia ni dia akan dia tak tengok apa tu, dia akan tengok dekat public gold berapa harga emas yang terbaru. <laughs> Okey, jadi macam itulah cara nanti bila nak melihat kepada ni eh. Alright. So seterusnya ialah satu persoalan yang kita nanti-nanti kan. Sebab biasa kita dengar uh, apa tu kontrak uh, yang sebab kita kita especially yang pada muslim lah, eh especially yang pada muslims kita nak trade kita nak berdagang nak mendapatkan rezeki daripada sesebuah instrumen daripada sebuah, uh, sebuah uh, instrumen uh, kita nak sumber tu mestilah syariah okey mestilah halal betul sebab daripada maybe kalau kita berjaya dapat keuntungan daripada pelaburan kita kita nak bagi kepada siapa kita nak bagi kepada keluarga kita kita nak bagi kepada ibu bapa kita kita nak bagi balik kepada anak-anak kita kepada keluarga kita dan kepada komuniti kita okey jadi kalau kita ambil sumber tu daripada sumber yang salah berkat ke tidak ah tahulah jawapan dia eh okey jadi kita melihat jadi kita nak tengok sebenarnya FGLD ini uh, patut syariah ataupun tidak. Okey. Jadi pada masa sekarang Majlis Penasihat Syariah Suruhan Jaya Security ataupun Syariah Advisory Council, Security Commission pada masa ini belum keluarkan apa-apa uh, official uh, pener uh, statement atau penerangan secara rasmi tentang status syariah bagi FGLD. Okey. Yang terbaru eh, yang terbaru. Okey. Uh, tapi sebagai uh, Muslim, okey, sebagai orang Islam kita kalau kita tengok pada kontrak ni sendiri pun kita dah tahu dah sebenarnya dah tak syariah. Kenapa? Sebab emas juga adalah adalah terdiri daripada barang ribawi. Okey. Daripada yang perlu didakangkan mengikut weight and measurement. Okey, apa contoh barang ribawi yang kau tahu? Nanti kita nah, akan tengoklah dah. apa. ah, okey. Saya ingat ada tujuh lah. ada gandum <laughs> lah, ada emas lah, perak lah apa semua tu. Okey. Alright. So Ah, ha, saya ada gambar. Okey. <laughs> Kita ada emas, ada kurma, ada gandum, ada perak, garam dan juga jawab. Jawab ni, jawab ni apa eh? Wheat ke Astaghfirullahaladzim. Saya guna ni ya. Jag... Okay, nanti kena tengok. Saya tak pasti apa benda jawab ni. Okay, alright. So, saya, saya ambil satu petikan tentang uh, hadis eh. Petikan hadis untuk uh, brief explanation kenapa uh, emas yang terdiri pada barang dibawi ni menjadikan dia satu... Uh, kontrak yang tidak syariah kepada muslim. Okey, ah Barili betul. Tuan M, terima kasih. Alright. So dari uh, Ubadah bin Syamir radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika emas dibata dengan emas, perak dengan perak, gandum halus dengan gandum halus, gandum syair dengan gandum syair, kurma dengan kurma, garam dengan garam, maka takarannya harus sama dan harus tunai. Jika benda yang dipertukarkan berbeza, maka takarannya sesuai yang kalian inginkan asalkan tunai. Okey, jadi Perdagangan emas ni dia mestilah um, uh, ada kita panggil sebagai weight and measurement lah. Okay? Dia mesti telus okay? dan kita nampak dia punya dia mesti sama. Okay? Jadi bila melihat kepada FGLD ni kalau kita tengok uh, of course lah kita dah memang tak boleh lah sebab dia punya asset dia juga adalah daripada penyiasan secara tunai. Dia tak ada asas kepada emas tu sendiri. Okay? Alright, jadi uh, dan juga di penghujung settlement contractnya juga ialah uh, penyelesaian, penyelesaian tunai lah. Okay, alright, so apapun, -apa maybe kita boleh tunggulah daripada apa tu. Uh, of course, saya uh, expect memang dia tak akan jadi syariah lah. <laughs> uh, tapi mungkinlah ada uh, berlaku apa-apa uh, perubahan ke apa-apa kan nanti insyaallah akan diumumkan lah sekiranya tiba-tiba FJLD FGLD ni jadi syariah. Okey. Kalau FGLD ni syariah, ada yang nak trade tak? Ha, ah, ada yang nak trade tak kat sini? Kalau lah. <laughs> kalau. Okey, kalau nak cerita kalau kan. Okey, tapi uh, uh, untuk pada masa sekarang dia bukan syariah lah eh. Alright. Ada. Tuan Arif ada. Okey, Alhamdulillah. <laughs> tapi tak boleh lah eh. <laughs> Okey. So, apa uh, kita akan tengok apa sebenarnya pelaburan emas yang syariah yang ada di bursa. Okey, kita ada Trade Plus Syariah Gold Tracker. Siapa pernah dengar? Ni adalah di bawah ada uh, dia, under ETF eh. ETF yang oleh tak silap. Afin, Afin Huang, Afin, Afin ha. Huang in, uh, Asset Investment. Okey. Jadi ETF ni kita tahu dia ada stocks, okey, ada bonds, ada commodity. Jadi uh, ni adalah ETF commodity, okey. Um, jadi kalau nak tengok uh, kena boleh tengok dekat ni lah dia punya website. Okey, korang search je Trade Plus Syariah Gold Tracker. Okey. Uh, jadi ini adalah salah satu uh, alternatif bagi muslims yang nak trade yang nak melabur dalam emas yang syariah yang ada di bursa iaitu panggil sebagai Trade Plus Syariah Gold Tracker. Dan kedua ialah Digital Goldina yang akan diperkenalkan oleh Bursa Malaysia. Tapi belum keluar lagi, belum diperkenalkan lagi. Dia akan diperkenalkan, okey. <laughs> Jadi saya pun uh, teringin nak tahu apa benda sebenarnya Digital Godina. Jadi saya pun belum ada ada apa-apa info. Uh, nanti kita kita nantikan um, apa tu uh, pengumuman dan maklumat lanjut daripada Bursa Malaysia lah. Okey. Alright. Jadi apa lagi pelaburan emas yang syariah? Uh, beli physical gold lah. Jadi yang uh, bagi kaum wanita boleh campur lah membeli membeli barang-barang kemas eh. <laughs> sebab FJLD tak apa tu tak accessible kepada kita. Okey, especially pada Muslims. Okey. So, kita akan melihat uh, apa sebenarnya yang mempengaruhi uh, naik dan turun harga emas tu sendiri. Okey. Uh, dia ada banyak, okey, tapi saya akan cuba simplifikan kepada lima. Okey, sebab malam ni kalau nak cerita banyak panjang, yang banyak-banyak semua -banyak tu nanti tak habis tak habis pula, tak sempat nak masuk bagian teknikal analisis. Okey. So, uh, yang pertama ialah kita tengok pada ketidaktentuan ekonomi dan juga krisis global. Kedua ialah inflasi, kadar faedah, uh, supply and demand, okey, uh, dan juga nilai mata wang USD. Sebab kita kena ingat uh, apa nama dia? eh uh, contract. Kon uh, kontrak emas tu sendiri dia diagangkan dalam USD. Okey, di USD denominated punya apa tu? eh uh, commodity. Okey, jadi Uh, bila dia uh, menggunakan currency daripada USD jadi uh, naik dan turun USD tu akan memberi impak kepada harga emas tu sendiri. Okey. So kalau kita tengok dekat sini uh, kita tengok eh pada harga emas yang ada dekat sini uh, dia akhirnya berjaya mencapai threshold pada 2000. Okey. Pertama kali buat pertama kali bila pada Januari 6 2020 daripada bermula daripada ini rally untuk naik dari situ okey yang berjaya push harga melepasi daripada all time high yang sebelum tu pada 2011 harga yang paling tinggi pernah sampai sebelum tu masa 2011 dan berjaya hit pada uh, around Julai pada 2020 lah okey so kita akan melihat pertama kali uh, pertama dulu uh, sebab kita kena faham apa yang sebenarnya yang membuatkan harga emas ni melonjak meroket sampailah ke 2000. Okey, apa faktor dia? Okey, maybe ada orang cakap oh uh, maybe ada yang uh, analyze daripada Elliott wave ko oh, emas akan sampai ada sekian sekian Tapi kita kena tahu what is the pushing driving factor kepada harga emas ni sendiri. Okey? <coughs> so kalau kita tengok ni uh, diambil daripada apa tu World Gold Council uh, website. Yaitu, uh, itu satu website yang di dia akan tunjuk semua data-data yang ada uh, berkenaan dengan gold eh jadi uh, korang boleh tengoklah nanti boleh google supaya korang boleh tengok segala report-report lah segala data-data untuk korang baca sendiri okey jadi kita akan melihat kepada kita akan melihat kepada supply and demand dulu okey jadi kalau kita melihat kepada supply okey supply emas ni okey dia daripada tahun ke tahun dia tak banyak perubahan okey supply dekat emas ni dia tak affect harga uh, macam kita tengok pada komoditi-komoditi lain okey sebab emas ni kalau kita tengok uh, apa tu stok dan uh, uh, stok dan circulating emas yang berada di dalam dunia ni dia basically lebih kurang sama aje okey dia tak bergerak banyak alright So, uh, dia tak dia kalau kita tengok dia tak uh, emas ni dia tak sensitif macam komoditi yang lain. Okey, macam kalau contoh kita ambil yang paling lah. Okey, uh, FCPO. Masa April hari tu, hujung April tu dia bagi tahu uh, Indonesia, Indonesia dia uh, ban FCPO. Dia ban FCPO apa jadi dekat FCPO? FCPO meroket to the moon. Okey. Jadi bila supply kurang apa jadi dengan demand okey bila supply turun okey supply hilang supply banyak kena cut setengah daripada 100% dia cut setengah sebab the band FCPO uh, kepada market apa berlaku dia kepada price price melonjak okey itu adalah efek yang kita belajar pada ekonomi supply and demand apa yang berlaku uh, kalau supply naik apa yang berlaku kalau supply turun apa yang berlaku pada demand naik dan turun okey so goal apa yang lebih um apa tu lebih sensitif ialah pada bahagian demand. Okey, jadi kalau kita tengok apa demand demand kepada gold ni sebagai contohnya barang-barang kemas. Okey. Teknologi ada juga investment daripada gold, central bank. Okey, siapa pemegang central bank yang terbesar di dunia sekarang? Ada yang tahu tak? Saya memang daripada tahun-tahun decades before this pun memang kita uh, pemegang gold reserve yang terbesar ialah orang yang sama juga lah, okay? Uh, nanti kita akan tengok cat siapa yang pemegang uh, emas yang terbesar. Okay, so uh, kalau kita tengok uh, apa yang yang memberi kesan kepada harga emas tu sendiri ialah kalau ada contohnya kalau ada peningkatan pembelian uh, demand kepada barang kemas, okay? teknologi investment dan juga central bank. Okay, kita akan tengok kepada bahagian uh, apa nama tu barang kemas. Okey. Kalau kita tengok eh daripada barang kemas uh, towards uh, pada 2020 um, dia makin berkurangan dan lepas daripada tu uh, berlaku peningkatan pembelian ataupun permintaan kepada barang kemas. Okey uh of course nanti kita akan tengok kenapa juga pada uh, tahun 2020 dan sampai sekarang kenapa ada tiba-tiba sudden peningkatan eh, peningkatan naik yang secara mendadak uh, uh, apa tu kepada harga emas okey Alright, so siapa pemegang emas yang terbesar di dunia okey gold reserve uh, reserve emas di dunia okey yang paling besar kita tengok sebenarnya ialah US, okay, Amerika, okay, 66% seterusnya ialah Germany, uh, Italy, France, Rusia dan China, okay, uh, Switzerland, Japan, India dan sekian-sekian. Okay, so apa yang bila kita nak melihat pada catatan ni kan, saya, apa yang saya, uh, saya interested nak tahu ialah siapa yang uh, dulu berbanding pada 10 tahun yang lepas dan 10 tahun yang sekarang, okay, apa perbezaan kepada pemegang-pemegang emas ni? Ada negara yang mula mengumpul ataupun tidak? Okey. Jadi kita tengok eh. Uh, daripada semua yang ada kat sini, eh, ini adalah pada 2021. Jadi, uh, bila kita melihat sebenarnya daripada data ni ada eh, dekat World Gold Council untuk kita tengok. Saya ambil daripada 2010, 2015 dan 2021. Kita nampak ada peningkatan penyimpanan emas. Okey, kalau kita tengok kat sini, Okay, bar ni adalah cost of course yang US lah. Okay, dia maintain sama je lebih kurang. Okay, maintain sama, maintain sama. Tapi ada dua negara yang mula stocking up. Okay, uh, mula nak menyimpan emas. Eh. Dari kalau kita tengok, eh, Rusia mula untuk menyimpan emas. Okay, daripada 10 tahun yang lalu. Kita tengok pula kepada... Uh, alamak, Okay, seterusnya, sekejap eh. Saya akan buka kepada... Alright, Okay. Kita akan tengok satu lagi. Ialah siapa lagi yang mula untuk menyimpan. Menyimpan. Penyimpan kedua yang makin menambah sekarang ni ialah China. Okay. Jadi ada dua negara sekarang ni yang sudah mula untuk menyimpan emas. Kenapa? Okay. Of course, kalau kita nak uh, nak tahu apa the real intention orang menyimpan emas ni kita kena tanya directly kepada tuan badan yang inilah. Tapi of course uh, spek, the main speculation kenapa orang-orang ni menyimpan emas adalah sebab kita tengok emas ni adalah sebagai dia dia tak nak uh, sebagai satu alternatif untuk maintain dia punya store of wealth. Okay, maknanya uh, dia punya apa kita panggilnya wealth ni sebagai apa? eh Uh, kita nak dia nak menyimpan aset selain daripada currency. Okey, sebab kita tahu bila kita melihat pada paper currency ni, currency kertas ni, duit-duit ni, dia adalah lebih kepada dia very volatile. Okey, naik dan turun, naik dan turun. Macam kalau kita tengok dekat ringgit tu sendiri pun sekarang dah jadi macam mana? Dah dah jatuh ke bawah dah, okey. Jadi apa cara untuk negara-negara uh, yang ada uh, di dunia ni macam mana dia nak nak menyimpan satu aset yang kalis inflasi dan sekian-sekian okey dia memilih pada gold okey emas alright seterusnya ialah kita akan melihat kepada kadar inflasi dan juga kadar faedah alright pergi okay, apa kaitan kadar inflasi dan juga kadar faedah ni kalau kita tengok yang sini ialah uh, ini adalah kadar apa tu nama dia uh, ni kadar ni interest rate lah okey ni adalah interest rate dan apa yang kita melihat kat sini ialah um bila interest rate naik, apa akan jadi kepada harga emas? Korang kena ingat dalam segi, sebab kita sebagai pelabur, eh, kita sebagai pelabur, um, kita nak menyimpan aset kita pada satu yang memberi pulangan. Okey, ataupun sama ada memberi pulangan ataupun kita nak melindung aset kita daripada kerugian. Okey, so Cara nak faham benda ni ialah untuk uh, sup, uh, cara nak faham tanpa going terlalu teknikal benda ni bila naik interest harga emas akan turun bila turun interest harga emas akan naik kita kena ingat emas ni kalau kita simpan dia kita panggil sebagai um, non interest bearing asset okey kalau kita simpan tu kita tak ada uh, uh, apa tu tak dapat apa-apa interest apa faedah sesekian-sekian okey jadi Central banks dan sekian-sekian bila dia nampak interest interest rate naik apa dia akan buat ialah dia akan pindahkan daripada simpanan daripada gold dia akan masuk kepada benda-benda uh, yang berkaitan dengan yang akan dapat benefit daripada uh, kadar faedah yang menaik okey kalau uh, interest rate turun dia orang tak dapat apa apa pulangan dan untuk protectkan kerugian dia pergi ke mana emas Okay? As simple as that. Okay, jangan so, kalau kita tengok eh ya, dekat sini 2008 lepas tu interest rate turun. Okay, interest rate turun, apa berlaku dengan emas dekat sini? Dia naik. Okay. Alright. So similarly masa dekat sini 2020 interest rate turun uh, very sharp down ke bawah dekat sini. Okay, apa berlaku dengan dengan emas? Makin uh, apa tu dia akan berpindah protect dia punya uh, apa tu pelaburan dan sekian-sekian pergi ke mana? Pergi ke emas. Okay. So kalau kita nak tengok sebenarnya dia sebenarnya adalah sebagai alternatif Okay Macam saya cerita eh Bila kita nak melabur Kita nak uh, Aset kita ni kita ada dua sahaja Kita punya objektif Sama ada nak dapat pulangan Ataupun nak uh, protect daripada kerugian Alright Okay clear uh, Okay okay, so, uh, okay seterusnya ialah uh, Inflation rate Okay saya rasa saya tersilap lah sebenarnya <laughs> Okay Uh, okay, right, right, tu, tu, tu. Sekejap mana ni? rate saya Okay, tak apa. Saya rasa nanti kita akan tengok dekat chat terus lah eh. Okay, seterusnya ialah uh, kalau kita tengok eh macam sini. Uh, daripada yang kita kalau kita baca dekat apa tu news-news uh, yang ada. Okay, mungkin bila orang kata harga emas susut menunggu data inflasi dan sekian-sekian. Okay, dan juga kalau interest rate dan sekian-sekian. Okay, so macam mana pula dengan interest rate? Eh, uh, dengan inflation. Okey, uh, to put it simply untuk kita faham eh, bi bi ada kita akan biasa dengar yang emas ni dia dipanggil sebagai a safe haven. Okey. Kenapa macam saya bagi tahu dalam setiap aset yang kita ada ni kita nak um, melindung daripada kerugian ataupun mendapat uh, keuntungan. Okey. Bila berlaku inflasi dan tinggi inflasi bila inflasi naik, apa yang berlaku ialah orang akan pergi kepada akan bila inflasi makin meninggi okey bila inflasi makin meninggi kat mana kita nak simpan aset yang lebih reliable dan lebih yang tak terdedah kepada risiko uh, volatility dan perubahan harga kat mana of course lah mesti akan ada kita akan selalu dengar emas sebagai safe haven kan kat mana dia menyimpan dia akan mula menyimpan pada emas okey jadi bila inflasi naik harga emas pun apa akan berlaku pada harga emas? akan okay. naik, juga. <laughs> okay, naik jugalah. Okey, naik jugalah. Okey. Sebab kenapa? Sebab kalau kita tengok memang sebab bila ada orang uh, bila orang nak protect dia punya asset, dia pergi mana? Pergi ke emas. Bila orang ramai nak protect aset masing-masing, okey, dia apa apa yang berlaku ialah bila ramai orang membeli emas, harga pun naturally akan naik. Okey simple as that. Okey. Jadi faham kan eh, tentang interest rate dan inflasi, uh, data inflasi ni, uh, inflation rate ni sebab kadang-kadang ni bila benda ni uh, akan dengar terlalu technical lepas tu rasa macam eh dia kalau interest rate naik, uh, inflation rate naik ni apa jadi dah sekian-sekian lepas tu terus dia abaikan benda ni. okay. sebab kadang-kadang boleh jadi terlalu technical. okay. Jadi mudah je eh sebenarnya. Alright. Ah uh, okey seterusnya ialah kita akan melihat kepada nilai mata wang USD dan juga emas okey macam saya cerita kontrak USD ialah uh, eh kontrak uh, gold ni FGLD ni eh, dia dagangkan dalam uh, USD okey jadi apa yang berlaku ialah kalau kita in fact kalau kita tengok sekali apa yang berlaku kalau harga uh, US uh, US dollar makin meningkat okey especially sekarang eh bila USD makin tinggi USD makin tinggi USD makin tinggi ringgit of course lah makin lemah kan apa yang berlaku pada harga uh, harga emas Okay, sebab kita kena tahu yang USD ni uh, adalah mata wang untuk membeli emas okey dalam ni eh okey jadi kalau harganya tinggi macam mana kita nak beli emas tu okey maknanya bila USD makin tinggi kita kena ada kita kena pakai lagi banyak duit okey kita kena pakai lagi banyak duit untuk membeli emas. Okey, uh, jadi apa yang berlaku ialah kalau USD naik emas turun. Jadi kalau kita tengok kat sini eh uh, yang short term punya eh yang kita ambil siang-siang uh, ambil dekat sini adalah daripada daily punya chart, okey. Um uh, atasnya adalah USD dan bawah ni adalah gold futures punya apa tu uh, price eh. Kan? Okey, jadi kita tengok kat sini USD mula menaik, apa berlaku pada uh, gold? Gold turun. Gold junam. USD turun apa berlaku pada eh USD turun apa berlaku pada harga emas dia naik. Okey nampak macam mana? Dia berkadar songsang. Okey. Okey dia berkadar songsang. USD naik emas turun. USD turun emas naik. Kenapa? Sebab kalau USD turun emas murah. Ah ha, lebih kurang macam itulah eh. USD turun emas murah. Ha okey. USD naik emas jadi mahal. Okey. Jadi bila mahal susahlah nak beli. Kalau murah senang nak beli. Okey. Simple je. Alright, so ini adalah kalau kita tengok uh, apa tu uh, seasonality dalam membeli membeli emas ni sendiri daripada 2010 sampailah sekarang. okey. kita tengok macam mana uh, naik dan turun harga. okey, percentage naik dan turun harga uh, dan uh, demand dan supply kepada emas tu sendiri. Kalau kita tengok dekat sini uh, towards end of the year di penghujung tahun kita tengok ada makin uh, dia lebih kepada bearish eh lebih kepada apa tu uh, lebih kepada makin kurang yang uh, interest untuk membeli uh, untuk uh, membelilah okey tapi bermula pada awal tahun okey Januari pergi ke Februari pergi ke March ni okey Januari dan Februari ni kita akan tengok uh, the seasonality pada harga emas tu sendiri okey uh, kepada uh, demand kepada emas tu dia lebih dia meningkat okey pada awal tahun Okey. Dan benda ni mungkin akan uh, mungkin sebenarnya dia coincide dengan pembelian. Uh, kenapa awal tahun ni banyak orang nak membeli? Okey. Pemas. Dan kita tengok dekat sini memang banyak uh, apa tu. Bila banyak orang membeli, apa uh, bila banyak orang nak membeli apa berjadi pada harga? Harga naik lah. Okey. So, uh, kalau kita tengok maybe dekat awal-awal tahun ni sebenarnya apa yang probably yang coincide dengan apa yang berlaku ialah uh, harga negeri-negeri uh, sebagai contohnya. China dan India. Okey. dan dekat dengan apa nama dia uh, tahun baru cina okey jadi bila tahun baru cina ada a lot of festive okey festive pada awal tahun okey ada banyak pesta-pesta ada -pesta sekian-sekian perayaan okey uh, demand kepada contohnya barang kemas okey uh, macam kita tengok tadi lah demand jewelry apa ni okey demand kepada barang kemas adalah antara faktor-faktor yang kita nampak kenapa awal-awal tahun ni banyak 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 cantik je positif je data-data dia okey banyak positif je data-data dia okey uh, alright so seterusnya ialah ketidaktentuan ekonomi dan juga krisis global benda ni sebab dia punya um, uh, fakta dia lebih kurang sama macam uh, kita tengok apa yang berlaku pada inflation lah sebab kita kena ingat setiap aset kita ada dua je dua saja objektif sama ada nak dapat keuntungan ataupun nak protect daripada kerugian So apa krisis global yang kita tahu? Okay, saya bagi contoh je kita nampak sebagai uh, perang Rusia dan Ukraine yang paling terbaru sekali pada bulan March. Okay, kalau kita, in fact kalau kita tengok dekat harga apa tu, uh, kita tengok kepada harga emas tu sendiri, apa yang berlaku masa uh, tercetusnya, okay, tercetusnya apa tu, uh, tercetusnya uh, perang. Okay, tengok apa yang berlaku pada emas, dia berang bila? dia berang masa start mula pada bulan March eh? dan dia mula mencapai, tak adalah mencapai apa tu uh, resolution tapi dia makin kurang sikit lah tapi of course daripada awal-awal ni adalah banyak di influence kan okay? the uh, apa tu, di uh, influence daripada dipengaruhi daripada uh, perang Rusia dan Ukraine okey dan apa yang berlaku ialah macam saya ceritalah adalah uh, untuk melindung daripada bila berlaku ke, uh, krisis global ataupun ketidaktentuan ekonomi apa yang berlaku ialah kita akan shift aset kita kepada something yang lebih uh, yang kurang exposure kepada something yang volatile okey iaitu emas okey alright so seterusnya ialah kita akan tengok um, apa tu macam mana uh, apa nama dia hubung kait antara emas dan juga saham okey especially kita tengok dekat stock market dekat pasaran saham uh, of course kita akan tengok dari dekat pasaran saham dekat bursa lah kita akan tengok kepada yang dekat bahagian US punya okey dekat Dow Jones punya alright so hubung kait antara emas dan juga pasaran saham ni adalah aa uh, bila okey kita macam saya cerita eh, korang kena ingat benda simple je macam saya cerita tadi. Uh, setiap pelabur dia nak aset dia sama ada dapat untung ataupun protect daripada kerugian. Bila investors dekat pasaran saham nampak pasaran saham jatuh, dia orang akan pindahkan aset pergi ke mana? Ke safe haven lah. Ah, itulah dia. Kepada safe haven. Okey, simple je. Okey. Um, jadi kat mana dia nak pindahkan daripada emas daripada stok kan tengok stok makin turun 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 Dow Jones makin menjunam junam junam dia pun risau pegang stok dekat satu ni tiba-tiba portfolio semua dah merah semua dah turun 50% semua apa kan jadi untuk protectkan dia daripada kerugian dia nak pindah aset dia pergi ke mana pergi kepada emas okey as simple as that jadi bila market crash berlaku kita akan naturally akan expect Uh, investors akan mula pindah aset dia pergi ke something yang lebih uh, selamat. Okay, iaitu emas. Alright. Okay, seterusnya ialah technical analysis of gold. Okay, so saya harap eh, sebab saya, saya rasa yang especially yang Muslim saya eh, kalau saya cerita panjang-panjang tadi pun Lepas tu dia bukan beli nak trade gold kan. Alah, mak cerita pada tu nanti nak uh, habis tu apa saya dapat je daripada ni. Okay, maybe lah boleh dapat faham segi, sedikit sepanjang tentang emas. Okay. Uh, bagi orang yang datang pada malam ni nak belajar nak dapat something yang dia boleh guna Jadi uh, objektif saya lah orang yang maybe tak dapat trade pada gold uh, Pada FGLD, apa yang dia boleh dapat pada malam ni ialah saya akan cerita sedikit banyak tentang technical analysis Of course nak cerita panjang panjang tentang technical analysis ni memang akan ambil masa lah okay? Tapi kita akan tengok briefly supaya korang datang malam ni dapat something supaya korang boleh belajar Dan apply pada market yang syariah iaitu FCPO. Okey. So, back to basics, very important. Prinsip utama dalam technical analysis, okey, dia kalau tengok pada uh, apa tu, Dow uh, Dow's theory, okey, um, lebih kurang macam teori technical analysis, uh, tenets of technical analysis ada tiga, okey, ada of course ada banyak lagi tapi tiga ni adalah yang paling penting lah, okey. Market discounts everything, price moves in trends dan juga price action is repetitive, okey. Simple kita akan tengok sekejap lagi macam mana nak apply tiga-tiga benda ni. Pertama sekali ialah market discounts everything ialah kita kena faham yang setiap info-info fundamental yang kita tengok tadi, okay? yang paling mudahlah sekali kita tengok ya eh, macam mana chart uh, apa tu react kepada harga, uh, kepada berlakunya perang Rusia dan uh, dan Ukraine. Okey. Market dia dah naik dulu. Okey, bila dengar rumus uh, Rusia dan Ukraine nak bergaduh ni, market dah react dulu. Okey, dia dah react dulu, dia naik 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 sampai at the height of the tension, dia peak sampailah kepada 2000. Okey. Market dia dah ambil dulu sebelum keluarnya news tu sendiri, market price tu dah dia price is the leading indicator kepada semua fundamental data yang ada. Okey. Kedua ialah jadi, okay, ya daripada pertama tu, uh, mana je take pointnya ialah kita jangan tunggu kepada news nak keluar barulah kita nak long semua tu. Okay, jangan macam tu. Okay, kalau in fact kalau ada yang trade uh, apa tu, in trade uh, saham kita akan biasa dengar buy on rumors, sell on news. Okay, sebab tu kita kena masuk awal. Okay, kita kena detect uh, the beginning of a trend. Jadi kita kena ingat price moves in trends and counter trends, the price action is repetitive. Ini adalah lebih kepada technical. So, apa lima benda asas kepada analisa teknikal? Sama ada korang trade gold ke, trade crude oil ke, trade FCPO ke, trade apa sekalipun, saham ke, trade kripto ke. Lima benda penting ni adalah yang saya selalu tengok klien saya sendiri. Uh, of course, tapi Alhamdulillah lah sebab bila jadi yang yang kepada klien saya ada akses kepada kelas dan sekian-sekian. Okay. Tapi... Um, Biasanya orang akan uh, ignore lima benda penting ni okay? Candlestick, Support and Resistance uh, Market Structure, Trend Line dan juga Chart Pattern Lima benda asas yang korang jangan abaikan Kenapa? Sebab lima benda ni Semua traders yang trade on the same chart akan nampak benda yang sama okay? sebab tu kalau sebab tu sebenarnya apa fokus bila korang nak melabur nak trade sebenarnya bukan nak mencari teknik holy grail. Okey, biasa kita dengar oh, teknik holy grail sekian-sekian ni boleh dapat 90% winning rate dan sekian-sekian. Benda tu uh, benda yang paling penting sebenarnya bukan nak mencari teknik holy grail tapi fokus kepada lima benda asas. Okey, jadi kita faham kepada candlestick apa yang berlaku sebenarnya? Okey, jadi kita kena faham dulu apa tekanan membeli dan juga tekanan menjual dalam setiap candle. Okey? Um saya akan go through very briefly lah, okey? So, dalam setiap candle yang kita tengok, okey, sama ada dia bullish candle atau pun doji, okey, kita akan melihat apa yang berlaku setiap candle ni, apa yang dominate sama ada apa yang apa yang menang. Okey, siapa yang menang sama ada yang membeli ataupun menjual. Okey. Jadi kalau dia bullish, kita, uh, kalau kita nampak hijau, kenapa dia hijau? Sebab ada ramai yang membeli. Okey. Kenapa dia merah? Sebab ada orang yang menjual. Okey. Kenapa dia uh, jadi doji? Okey jangan ingat macam bila kita dengar doji doji ni oh reversal kita kena faham kenapa doji, uh, doji ni reversal okey sebab bila dia dah naik dan turun sampai pada paras yang sama bermakna buying pressure dan selling pressure tu dia dah level okey dah bersama okey maknanya kalau dia dah turun selling pressure selling pressure selling pressure tiba-tiba keluar satu doji bermakna selling pressure tu dah melemah okey bersamaan dengan buying pressure apa yang kita akan expect lepas tu possible reversal. Simple. Okey. Sebab tu jangan jangan sebab tu bila bila, uh, bila korang nak trade korang jangan uh, uh, Google oh candlestick pattern. Lepas tu printlah, uh, print lah tampal dekat dekat bilik ke apa kan. Uh, apa tu dengan harapan nak jadi uh, full time trader eh dia simpan uh, print satu poster candlestick lepas tu hafal lah, oh doji ni dia akan naik, eh dia akan reverse Kalau harami ni dia akan sekian-sekian Bukan macam tu eh Korang jangan sekadar hafal nama Korang kena faham apa yang berlaku di sebalik candlestick Kenapa? Okey, contohnya macam ni Okey Kenapa bila kita nampak macam ni, contohnya kalau market turun-turun-turun Tiba-tiba dia bagi disajikan, market tu sajikan dengan satu candle macam ni Kita dah tahu dah, Uh, kalau harga open dekat sini, dia turun tapi dia push balik ke atas, siapa yang menang? Buyer. Okay? Ada, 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 ada lagi ada kat sini? Okay. Alright. So, uh, saya rasa mungkin ada orang yang juga dengar pasal lagu Marubozu lah apa sekian-sekian kan. Okay, jadi kita kena faham kenapa berlakunya bila nampak Marubozu uh, merah ataupun hijau, okay bila kita nampak merobozu hijau kita tahu ada lot of buying dalam satu at that one point of time okey bila ada a lot of buying ada banyak yang membeli the next candle kita akan expect apa of course akan uh, akan tarik lebih ramai orang untuk pergi uh, masuk position untuk membeli similarly untuk uh, kalau nampak uh, position menjual dekat sini okey dan ini adalah yang terbalik kepada yang kita tengok tadi lah, okay. Tapi nanti kita akan tengok uh, kepada chart lah, eh, kepada tengok uh, chart. Okay, seterusnya adalah support and resistance, okay. Support and resistance kita akan tengok lima, uh, lapan, okay, lapan characteristics, uh, uh, sifat-sifat kepada zone support dan resistance, okay. Ini saya ambil daripada Naked Forex, punya buku, okay, buku buku Naked Forex, okay. Apa yang diberitahu ialah, benda ni kau orang simpan eh especially yang trade dekat LCPO atau ataupun dekat mana-mana sekalipun dah eh support ni kita bukan hanya panggil sebagai satu price point yang yang fix eh dia kita macam contohnya kalau saya tengok tadi saya tunjuk tadi eh okey dia adalah satu range okey satu range of harga di mana uh, adanya support dan juga adanya resistance okey zone ni lagi lama ada dekat situ okey dia lagi lagi strong okey bila uh, Uh, kita nampak dekat satu dekat chart tu bila banyak rebound dan retrace dekat satu level yang sama level yang sama kita tahu bagi banyak ada retrace dan rebound dekat satu level yang sama kita tahu zone tu adalah satu zone yang kuat okey zone tu juga mestilah dekat mana price uh, apa tu uh, reverse okey naik uh, dia re rebound kalau dia daripada atas turun sampai ke level yang satu uh, support dia akan rebound kalau daripada bawah sampai pada level tersebut dia akan berlaku apa? Retrace. Okey. Dan zone ni semua orang akan nampak. Okey. Dan korang tak perlu nak kena adjust berkali-kali berkali-kali. Okey. Itu adalah tentang support dan juga resistance. Saya harap mungkin uh, kalau ada yang nak screenshot ke boleh screenshot lah eh. Okey. Sebab saya rasa benda ni adalah very uh, uh, important. Okey. Especially yang nak faham tentang apa gunanya support dan resistance tu. So. Okey, seterusnya ialah uh, market structure high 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 low dalam uptrend. Okey, high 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 low dan seterusnya sambung lagi high high dan high low. Ah uh, maknanya high high itu adalah tinggi yang lebih tinggi, okey. Tinggi yang lebih rendah untuk high low. Similarly kepada downtrend, kalau dia break turun ke bawah turun ke bawah uh, dipanggil sebagai uh, rendah yang lebih rendah ataupun uh, bila dia rebound, okey, naik ke atas dipanggil sebagai rendah yang lebih tinggi. Okey, jadi kita ada tiga fasa, downtrend, uptrend dan juga sideways. Okey, so ni pula adalah satu chart pattern. Uh, screenshot, siapa yang nak screenshot Okay, supaya benda ni korang boleh dapat uh, Manfaat sikit sebanyak Sebab nanti kejap lagi kita akan tengok chart terus Okay Alright, ada macam-macam Of course ada ada rising wedge lah Head and shoulder, double top Tapi pada saya sebenarnya ada beberapa saja Yang korang kena fokus uh, Head and shoulder, Uh, top okey top ataupun bottom sama ada dua kali naik ke atas, uh, daripada atas dua kali daripada, daripada dekat bawah dan juga triangle triangle ataupun sama ada rectangle lebih kurang je sebenarnya dia dia apa tu uh, yang apa yang sebenarnya yang penting daripada wedge lah triangle rectangle ni sebenarnya ataupun pennant price makin ketat. Okey, itu panggil sebagai bergerak price bergerak dalam very tight punya range. Okey, uh, range dia makin kecil, makin kecil, makin kecil. Okey. Alright. Alright. So, samalah benda yang berlaku pada FCPO kita tengok tadi berlaku double top, kemudian dia break support dekat mana? 56000. Very clear support dekat sini. Sampai dekat sini dia reverse. Sampai dekat sini dia reverse. Sampai dekat sini dia break support terus junam. Okey. So seterusnya ialah kita akan melihat kepada trend line. Okay. Trend line ni as simple as bila break trend line, market berada pada downtrend, turun-turun-turun, break trend line apa yang berlaku, dia akan break dan bertukar trend. Okay. As simple as that. Dan dekat sini kita tengok daripada trend line yang sama sampai dekat sini dia reverse. Sampai dekat sini dia reverse. Okay. Sampai dekat sini akhirnya dia tak reverse tapi dia break trend line. As simple as breaking trend line, boleh ke kita, boleh ke tidak untuk kita masuk long? Boleh. Simple. Benda ni juga kita nampak, benda yang sama juga sebenarnya. Ni ni goal eh? ni goal. Okay, ni goal. Uh, benda yang sama juga kita tengok dekat FCPO. Benda yang sama juga kita tengok dekat mana? Dekat saham. Dekat kripto pun sama. Even dekat, kalau orang, orang tengok dekat Bitcoin, okay, very... Uh, apa nama dia semua instrumen-instrumen yang volatile yang banyak volumes yang liquid kita akan nampak benda-benda macam ni akan very uh, apa tu akan uh, dia akan react well to the technical analysis lah okey kalau kita tak ada lima benda tu kalau mata kita ni hanya train untuk melihat kepada mencari uh, cikgu yang mengajar teknik holy grail dan sekian-sekian kan bila dibagi chat macam ni boleh baca ke tidak ah okey orang yang tak orang yang jenis mata nak mencari duit cepat ni eh duit cepat nak cari teknik yang oh ni buy dekat sini a uh, confirm untung uh, macam tu eh ataupun maybe yang buy dengan buy call ke sell call ke tak boleh eh tak boleh macam tu eh kita kena jadi uh, a smart investor okey jangan jadi investor trader yang menunggu signal ke nak tunggu uh, member kita suruh bagi masuk short ke masuk long kita sendiri kena analyze dan orang yang baru mula trade dalam apa-apa a -apa, uh, instrumen sekalipun dia tak tahu macam mana nak trade. Dia tak tahu apa nak tengok dekat chart ni. Kalau saya bagi sajikan chart macam ni dia akan oh, ini nak short ke nak long ni? Nak buy kat mana? Nak sell kat mana? Apa benda? Kat mana level-level yang kuatnya? Okey, jadi dia macam tu. Okey. Ah, uh, korang uh, sebab tu uh, saya simplifykan untuk korang faham macam mana nak chart reading kepada lima benda. Apa dia? Pertama ialah candlestick. Kedua ada kat sini. Kedua ialah support and resistance. Ketiga market structure. Keempat chart pattern. Kelima trend lines dan juga channels. Okey. Oh, Tuan Ezra, Ezra Izzami dah tulis lah. Tuan Ezra dah tulis dekat dalam chat eh market structure lepas tu chat uh, chart pattern dan juga trend lines okey so as simple as this kalau saya bagi chart macam ni kalau korang nampak chart macam ni korang nak ambil short ataupun long eh kau apa dia ni stop kau cepat cepat ada kat sini Ambil long sebab apa selling pressure dah dah ni Oh, kita tak kita tak nampak kat mana. Hmm. Uh, Okey, sebab sekarang ni ialah kita disajikan dengan satu batang 5 minit. Okey, M5. Uh, yang besar macam ni. Adakah kita dah nampak selling pressure dah uh, mula weakening? Tak ada. Okey. Tak ada apa-apa signals. Ada uh, apa tu? Okey, so eh, kalau kita dekat chat uh, Ruangan chat rumah yang cakap short, short, shot ke yeah. Tuan Azhar, Tuan Razi. Okey. So, uh, kalau kita tengok, kita faham daripada candlestick punya uh, apa tu Kita bedah candlestick tu sendiri Market daripada pukul 12 naik sampai lah nak dekat 8 jam Tiba-tiba 5 minit dia bagi macam tu, turun macam tu Kita dah tahu apa dominating pressure dekat situ Sell, Sell. Apa yang akan berlaku seterusnya ialah Itulah dia Of course akan ada pullback bila ni lah. Tapi kita akan uh, naturally akan expect bila berlakunya very strong selling pressure naturally ni uh, kita akan tahu uh, buying dah mula melemak. Okay. Jadi saya harap pada bahagian technical ni uh, korang dapat sedikit sebanyak tentang apa yang uh, apa yang korang boleh dapat lah daripada malam ni. Walaupun tak boleh trade FGLD semoga elmo dapat especially pada bahagian technical analysis ni korang boleh gunakan pada komoditi uh, yang uh, yang anda uh, Bursa Malaysia yang syariah seperti SCPO banyak-banyak di atas apa kata sepanjang kitanya sesi ni memang memang padu so maknanya saya pun baru tahu bahawa gold pun actually ada depend pada fundamental uh, so doktor pun dah, dah mention tentang supply and demand tentang apa kata tentang harga USD kalau dia mengukur apa impact dia apa kepada, kepada, kepada kadar inflasi kadar faedah apa semua tu so insyaallah kita akan kata akan apply kepada kita punya lah so walaupun mungkin kita tak boleh nak trade gold So especially pada mereka yang Muslim trader So especially pada yang beragam Islam So mungkin tak patut syariah ha. So orang kata kita boleh guna ilmu tu Maknanya ilmu ni luas ha. So maknanya tak adalah kita kata Tak adalah kita terlalu fokus kepada satu instrument semata-mata Tapi banyak lagi ilmu yang kita ada So saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Kata kepada Dr. Arif di atas pencerahan tu Dan juga kita sekarang dah hampir pukul 10 ha. So insyaAllah kita akan wrap up few things Dan kalau saya pun tengok tadi ada few questions Yang tanya mostly tentang patut syariah tentang apa tentang dia punya kepatuhan syarat so doktor Ray pun dah mention bahawa dia tak patuh syarat ha, dan sebab apa dia melibatkan barang ribawi so barang ribawi ni dia memang dia punya condition ni memang strict sikit kan compare dengan ada ada instrumen ada komoditi ada apa kata ada yalah eh barang tu, tersebut tu lah so bila dia melibatkan barang ribawi tu especially emas, perak, apa gandum, bali apa semua tu. so dia lebih particular dan kata bila kita sebut tentang emas ni, so dia kena patuh banyak-banyak syarat kan even though digital gold sekalipun kan even though physical gold yang kita beli secara dekat apa dekat kedai emas even though kita beli secara online sekalipun secara app ha so banyak-banyak benda yang dia kena patuhi dan banyak-banyak hamba -banyak, kata checklist yang dia kena fulfill barulah dia boleh certified secara ha. so thank you very much uh, once again kepada Dr Arif di atas penerangan tersebut so siapa yang ada soalan kita mungkin boleh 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 kita boleh, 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 boleh accommodate a few questions uh, kalau you ada soalan so cara nak nak tanyakan soalan seperti yang tertera di di slide ni adalah you select Q&A dan make sure you select all cohorts. Okay. So, siapa ada soalan boleh proceed dengan soalan tersebut. Okay. Ha, dan seperti yang dijanjikan pada awal tadi, kata siapa yang bertuah yang kata yang setia stay sampai hujung rancangan ni daripada awal tadi daripada pukul 8.30 yang tenanti nanti ni, cepatlah aku nak nak masuk lah sebab-sebab ni kan. Ha, so, orang kata pihak Bursa Malaysia Derivatives ada nak sponsor you all. Orang kata 10 cash enco e wallet reload pin. Ha so dia bernilai RM300. Nah ha, so siapa yang berminat nak kata nak nak sertai cabutan bertuah ni dan macam mana nak jadi pemenang dia ada dua step saja iaitu first you kena scan QR code tersebut dan juga you masukkan apa you kena jawab tiga soalan tersebut dan make sure you masukkan kata laluan FGLD ah ha, dia dia minta you punya nama dan dia minta password ah ha, so masukkan nama you dan juga masukkan dia punya kata laluan you have to FGLD ah ha, so link ada dua link kat situ so first link tu jawab quiz dan second the link apa borang kajian atau survey survey form ah ha, so make sure you complete both of these links barulah kita akan consider you in the running for this orang um, kata cabutan bertuah dan juga kita nak highlight you all kan kalau boleh you make sure you lengkapkan by 10 setengah so maknanya you ada 30 minit saja daripada sekarang untuk apa untuk completekan dua tugasan ini dan barulah you in the running untuk untuk menang so nanti pihak admin akan buat decision especially untuk siapa 10 pemenang bertuah tersebut kita akan announce dalam tempoh satu minggu okay So seterusnya, okey ah ha, lupa pula saya nak highlight iaitu website apa dia punya URL lah www.sln.com/fgld. Ha. so you ada 30 minit. So mungkin lepas ni boleh basuh muka kalau tadi mungkin mungkin apa mungkin dah dah ngantuk-ngantuk ke atau mungkin apa you ni jangan risau kita ada allocate 30 minit lagi untuk you jawab soalan tersebut dan follow dua step ni, okey? Okey, so tadi kita ada mention tentang quiz dan macam mana you nak menang apa nak in the running untuk menang cabutan bertuah dan juga kita ada mention juga macam mana nak masuk apa macam mana nak, nak go through kita punya webinar especially eh, almost every week lah sekarang kan towards the end of the year ni Bursa Malaysia Diabetes ni memang supportive memang dia almost every week dia buat event buat webinar buat workshop apa semua so kat mana nak ni you boleh scan QR code tersebut dan you okay kita akan register siap-siap lah. Ha, so you tengok date dia. Kalau berkenan. Kalau tengok topik pun menarik. Ha, boleh lah you sign up. Okay. So kat mana nak tengok ni. You boleh juga masuk ke www excellent.com slash events ha, so excellent.com ni adalah kita punya penganjur dan juga penganjur kita punya sesi-sesi futures dan juga sesi FGLD dan juga kita punya partner untuk DVTC ingat lagi tak DVTC iaitu Derivatives Virtual Trading Challenge ha, so siapa nak menang part of RM40,000 ha, so memang kena join kita punya sesi bila kita ada sesi you kena pergi website tersebut ok so next session kita memang banyak kan ini in, in apa in in September, in October sampai November, December insyaAllah kita akan ada all these schedules, all these event khas untuk you dan dia best sekali adalah percuma saja tuan-tuan dan puan-puan. Ha, so benda ni percuma you kena grab. Ha, maknanya kalau siapa yang ni memang sayang lah, memang rugi lah. kita dah bagi percuma, kalau tak ramai yang berminat memang kata memang sayang sangat lah. Sebab benda yang ilmu yang kita bagi ni ada daripada speaker yang power dan juga ilmu yang diorang bawa ni memang bukan kaleng-kaleng lah. Bukan apa, bukan bukan, bukan basic sangat tak bukan apa ni dan dia memang sangat membantu kalau mungkin tak dapat bantu you dalam certain instrument mungkin you boleh gunakan juga ilmu yang tersebut yang diberi tersebut dalam instrument lain pun boleh tak ada masalah sebab kata memang dalam mana-mana instrument pun kita kena tahu dia berbalik pada fundamental dan dia berbalik pada teknikal so lagi ramai cikgu atau lagi ramai orang kata kita punya speaker yang yang berpengalaman share dengan you all so dengan ilmu-ilmu tersebut you boleh combine untuk come up dengan you punya own trading strategy Okay. selain itu juga kita ada online workshop ha so online workshop ni yang apa yang kita buat khusus pada kita punya peserta-peserta ni -peserta. so siapa yang nak lebih deep dive yang nak lebih intensif sebab online workshop ni dia berlangsung satu hari so kita ada sesi pagi dan juga kita ada sesi petang So dia memang very intensif, memang kata memang very very yang apa very deep. Ah, ha. so siapa yang berminat bolehlah scan QR code tersebut dan juga ke w, ke website wwwslncom events Ah ha. dan studi saya ingatkan workshop ni dia memang very limited sebab kita nak you belajar dengan lebih yang kata lebih hands on. So dia hanya terhad kepada 50 peserta saja tuan-tuan dan puan. Ah ha. so siapa yang berminat tu next kita punya workshop adalah 15 uh, September ha. Kan 15 Oktober sebenarnya ni kan. So, sorry 15 Oktober. So next kita punya next workshop kita akan adakan pada 15 Oktober. So memang kata memang siapa yang berminat register siap-siap tapi make sure you lock the date lah. Takut nanti dah register tak datang tu kesian kawan-kawan kita yang nak belajar tu kan. Ha, so mana nak dapat event ni, you boleh scan QR code atau pergi ke laman web tersebut. Okay. Ha, so siapa yang nak masuk lagi? Ha? So macam-macam ni kita nak promote ni kan? Kita promote webinar, kita promote online workshop, kita promote DVTC. Maksudnya webinar yang khusus kita kita sambil kita belajar ilmu, nak trade futures, nak apa semua. Kita juga akan akan apa launch kita punya DVTC ni pada bulan November nanti. 7 bulan November kalau tak silap saya. Ha, so di samping tu kita akan buat webinar yang apa speaker tersebut akan menerangkan tentang topik berkenaan dan juga ada elemen DVTC dalam tu ha so siapa yang nak menang 40000 ringgit tu kan dia punya first prize webinar tu 7000 ringgit tuan-tuan dan puan so siapa yang nak menang kata wang besar kan kalau selama ni you rasa macam eh boleh ke aku boleh buat duit kan so buktikan you punya kemampuan buktikan you punya kehebatan so dengan join kita punya derivatives trading challenge ni ha, dan juga make sure you join jugalah kita punya sesi-sesi ni Kan? Ya, bila kita ada 29 September kita ada, 6 Oktober kita ada, 13 Oktober kita ada, 20 Oktober kita ada. Dan dengan kata, dengan speaker yang berpengalaman, dengan ilmu yang diberkalkan tu, diharapkan kita dapatlah sedikit sebanyak ilmu yang boleh kita apply masa derivative trading challenge tu atau DBTC tersebut dan mana tahu rezeki kita dapat menang hadiah kan tak? Ha, bolehlah dalam belanja kita makan lepas ni kan? Dah menang duit besar, ha, bolehlah belanja kita makan lepas ni. Okay? So make sure you sign up dan make sure you lock the date tersebut. Okay. So saya ulang lagi sekali bagi siapa yang berminat nak kata nak nak masuk cabutan botol saya saya kata siapa yang daftar ni memang peluang cerah lah. Ha, memang peluang cerah sangat sebab kita tengok pun tak berapa apa tak berapa ramai sangat pada malam ni tapi tak ada masalah. So siapa yang berminat memang kena isi form tersebut dan make sure you jawab kita punya borang kajian dan insya Allah kita doakan yang terbaik. Mana tu dapat ni tak dapat menang RM7,000 pun tak apa. Ada masalah. Tak menang RM40,000 pun tak apa. At least menang something lah. Kan? At least mana tu RM30 ni boleh boleh top up e-wallet. Tak boleh pergi apa boleh isi minyak ke. Atau boleh beli shopping ke sikit ke. RM30 pun okey lah juga kan. Dok. Okay, so orang kata dengan itu, tamatlah kita dengan sesi pada malam ni, insyaAllah saya ucapkan terima kasih lagi sekali kepada semua peserta-peserta kita pada malam ni yang setia daripada awal, daripada 8.30 sampai ke 10.6 minit. Ha, saya rasa ini sesi saya yang paling lama lah, kan? paling panjang saya rasa kan, sebab sebelum ni kita ingat sesi ni takut terhabis awal, ha, tapi dia, dia nak jelajahkan cerita, dia, dia terhabis lambat sikit, so tak ada masalah. Saya nak ucapkan terima kasih banyak kepada semua peserta. Nak ucapkan terima kasih banyak juga kepada Miss Stephanie daripada Bursa Malaysia Derivatives. Nak ucapkan terima kasih banyak juga kepada Dr. Arif di atas pencerahan tersebut. Dan nak ucapkan juga kepada Excellence selaku penganjur selaku kita punya webinar organizer pada malam ni. Dan dengan itu saya ucapkan selamat malam kepada semua. Dan insyaAllah kita akan jumpa lagi di sesi yang akan datang. Assalamualaikum dan selamat malam semua. Selamat Hari Malaysia.